pernah tukalin. Kita always fly macam aeroplane. Biar mereka semua ikut tren, cause kita tahu kita tak sama macam yang lain. Kita bergerak macam mafia. Kita berjalan macam mafia. Aku macam Pablo, kau ni mafia. Dan kita semua kongsi macam mafia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita di channel Alif The Official. Okay, disebabkan ramai sangat yang apa ni, orang kata nak sambungan pasal musang tu. Okay, takpe, hari ni Alif buat sambungan pasal musang. Tapi sebelum tu Alif nak bagi makan ulo dulu kejap. Ini makan ulo je, tengok anak-anak tikus. Okay, cukup dua ekor ni. Hari nak bagi apa ni? Nak bagi kat udang makan dulu. Dan ni musang. Musang apa? Ali nak tunjuk macam mana nak jinakkan dia. Nak jinakkan musang musang yang besar besar tu ataupun besar baby, nanti Ali akan tunjuk kejap eh. Ulo tu akan mengambil masa dalam 15 minit baru dia akan telan. Jadi sementara kita tunggu dia, kita nak siapkan musang dulu. Kau tengok bos saya, wah musang dia punya makanan. Enggak lah. Resep-resep. Bos. Aduh. Sakit. Okay. Alis sebab alis sengaja kurung dia gini. Sakit tangan. Benda ni aliskan kurung dia dalam bilik mandi. Okey, yang ni untuk yang jinak dah. Kalau untuk yang belum jinak, cara dia sama juga macam Alis buat ni, tapi bukan hand to sender naik atas bahu. First korang kena mandi dengan dia dulu. Bukan. First korang kena hand fix dia, korang kena bagi makan melalui tangan. Korang ambil apa ni, ambil pisang, korang letak depan muka dia. Nanti dia akan makan, dia akan makan, dia akan bau tangan. Dan dan dalam masa yang sama, masa musang tengah mengunyah tu, korang belah-belah sikit dia, korang gosok-gosok dia sikit masa dia tengah makan tu. Lepas tu dah selesai, dah boleh gosok, korang ambil dia slow-slow, letak atas bahu macam ni. Sangat mudah je nak jinakkan dia. Dan dalam masa yang sama juga, korang kena ambil baju peluh korang, letak dalam korang punya tu, dalam korang punya apa ni, korang punya, dalam korang punya cage. Mudah je. Ok, tu makanan dia memang jam. Ok geng, Ali akan terangkan sedikit pasal pasal musang ni. Okey, ramai sangat yang tanya musang perlu lesen tak bang. Okey, musang first korang kena apply lesen menangkap di Perlitang. Lepas korang apply lesen menangkap di Perlitang, korang kena apply lesen membela pula. Lesen membela di Perlitang juga sama je. Korang kena apply dulu dua-dua lesen tu, lepas tu baru korang boleh bela musang. Kalau korang tak ada benda tu, korang tak boleh bela musang sebab salah. Pelitang boleh mari saman korang. Kejap kan, nak sipan musang sekejap sebab sakit lah kuku dia. 2 hours later. Ok, maaf lah kalau rumah saya poh sikit, rasalah rumah bujang kan. Ok, macam yang Alif kabar tadi, musang kena leseng. Lepas tu cara nak menjinakkan dia, korang kena, first korang kena bagi makan kat tangan, ambil buah pisang, letakkan mulut dia sampai dia makan. Masa dia mengunyah tu, masa dia tengah makan tu, korang kena belai dia. Sebab masa tu dia peratus dia nak gigit memang rendah sangat, kecuali tak ada makanan. Jadi korang kena sentiasa suap dia, lepas tu gosok. Dan bila musang tu tak mahu makan dah, berarti dia kenyang dah. Masa tu korang boleh handle dia, tapi berhati-hati juga sebab dia
potensi untuk menggigit. Okey, lepas tu lepas hari dia kenyang, korang boleh handle dia. Okey, korang perlahan try ambil dia letak dekat bahu. Tapi kena hati-hati telinga ni sebab dia memang suka gigit telinga. Lepas tu lepas pada korang letak taning, korang letak bersemua dah, korang cuba mandi dengan dia, mandi sekali dengan dia. Sebab musang bila dia kena air, auto dia akan jadi lemah. Bukan dia, dia lemah, dia nak lari. Dan tempat yang dia tuju adalah kita. Sebab kita je yang boleh selamatkan dia, kau faham? Bila dalam bilik mandi, dia nak lari daripada air, dia akan tuju ke kita. Jadi masa itulah korang punya ikatan kasih sayang tu akan bersatu. Cewa. Gitulah lebih kurang Alih nak kabarnya, gitulah. Bila musang lari daripada air, secara tak langsung dia akan berbaik.